进的靠吗？嗯，静静的靠。点点。我没了。Biar dia macam tu sampai satu jam. Macam muka hidup lah, kasi buang angin lah. It's good lah. One, two, three. No, don't say that. Trim, trim, trim. All this got all this. Apa ulat ulat ni? Sudah tak ada ulat. Ya. Sekarang sudah cantik naik. Baru apa spray ya? Ya, spray action spray. Aku dah tak panas sangat kan? Dia panas sekarang lah. Nanti lah. Hujan pula. Hujan.